Tenaga Nasional Berhad akan membuat penyelarasan semula bil elektrik bagi bulan April, Mei dan Jun berikutan diskaun tambahan yang diumumkan di bawah Bantuan Prihatin Elektrik BPE. Ketua Pegawai Runcit TNB Megat Jalaluddin Megat Hassan berkata, pengguna akan mendapat penyata terperinci bagi ketiga-tiga bulan tersebut beserta bil semasa Julai dalam tempoh terdekat. Di bawah BPE tambahan, kesemua 7.66 juta pengguna domestik akan menikmati penggunaan elektrik percuma hingga RM77 sebulan sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Selain itu, penggunaan elektrik antara 601 hingga 900 per kilowatt jam sebulan akan diberi diskaun 10%, tambahan 8% daripada kadar diskaun sedia ada. Bagi pelanggan yang telah membuat bayaran dalam bulan-bulan sebelumnya, tidak perlu risau kerana kita akan kreditkan bantuan ini di dalam Julai, dalam bil bulan Julai, dan pelanggan akan melihat kredit itu dimasukkan, dan kemungkinan di bawah itu kalau semuanya telah dibayar sebelum ini akan mendapat kredit yang negatif dan boleh di-offsetkan untuk bulan-bulan selanjutnya. Tambahnya, pelanggan akan menerima penyata terperinci dalam tempoh 7 hari selepas bacaan meter dibuat. Pelanggan juga boleh menyemak melalui aplikasi MyTNB atau laman sesawang syarikat tersebut. Kumpulan pertama pelanggan meliputi 450,000 pengguna dijangka menerima penyata terperinci bermula 10 hari bulan ini. Megat Jalaluddin berkata demikian selepas program Selamat Pagi Malaysia.